Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Bertemu lagi dalam sesi pembelajaran hari ini bersama saya, Cikgu Azi dari SMK Taman Melawati Gombak. Pada hari ini, sekali lagi Cikgu ingin mengajak murid-murid untuk menghayati bait-bait puisi dalam buku antologi Ku Ingin Berterima Kasih. Sebagai pembuka tirai sesi pembelajaran, cikgu ingin mengajak murid-murid untuk menyaksikan paparan ini. Baiklah, bolehkah murid-murid gambarkan perasaan setelah melihat gambar tersebut? Ya, perasaan yang cukup mendamaikan. Paparan air terjun yang berada di belantara tebal ternyata mampu mencetuskan perasaan tenang dan mendamaikan. Apatah lagi jika kita membayangkan bunyi aliran air, kicauan burung serta angin yang sepoi-sepoi bahasa. Dengan menghayati nikmat ciptaan Allah ini, secara tidak langsung akan terbit rasa syukur dalam diri setiap individu. Namun, jika kelestarian alam semula jadi ini tidak dipelihara sebaiknya, maka akan hilanglah keindahan yang telah kita kecapi ini. Justeru, pada hari ini, cikgu ingin mengajak murid-murid untuk sama-sama menterjemahkan rasa syukur tersebut terhadap alam semula jadi ciptaan Allah dalam bait-bait puisi dalam sajak Ku Ingin Berterima Kasih. Cikgu harap murid-murid telah pun bersedia dengan buku teks antologi Ku Ingin Berterima Kasih Tingkatan 1 beserta pen dan buku catatan untuk mencatat isi-isi penting yang akan kita bincangkan sebentar lagi. Sebelum cikgu teruskan, eloklah kiranya kita maklum terlebih dahulu tentang objektif pelajaran yang perlu dicapai oleh murid-murid pada hari ini. Pertama, murid dapat menyatakan maksud setiap rangkap sajak dengan jelas. Kedua, murid dapat menyatakan satu tema dan sekurang-kurangnya 5 persoalan yang terdapat dalam sajak. Ketiga, murid dapat menyatakan sekurang-kurangnya 5 bentuk sajak dengan jelas. Keempat, murid dapat menghuraikan sekurang-kurangnya 4 nilai dan 4 pengajaran yang terdapat dalam sajak. Sebagai pembuka tirai sesi pembelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin mengajak murid-murid untuk sama-sama menghayati bait-bait sajak ini. Sajak ini bernada melankolik. Sesekali, ku ingin berterima kasih kepadamu hujan bagai tetamu. Jiwa pun menjadi dingin. Api amarah menjadi terpadam. Sesekali, ku ingin menyemai budi kepadamu, tanah yang hidup, kerana perutmu setia menghamilkan rezeki buat petani. Sesekali, ku ingin berbisik kepadamu, ikan-ikan yang riang liar di belantara samudra, kerana sudi membebaskan cerita nelayan tua di pondoknya. Sesekali, ku ingin kalungkan kagum kepadamu pejuang negara, kerana tanganmu pernah berdarah, darah kesetiaan seorang warga kepada watan tercintanya. Sesekali,
Aku ingin pula menjadi bunga, menebarkan keharuman di taman-taman keresahan hidup, menyerahkan keinsafan kepada keangkuhan perang. Alangkah indahnya dunia, andai semua merenung kekosongan hidup ini. Setelah menghayati baris demi baris serta rangkap demi rangkap sajak, dapatkah murid-murid nyatakan maksud pada setiap rangkap sajak tersebut? Baiklah, mari kita sama-sama mengupas maksud yang tersirat di sebalik bait-bait sajak tersebut. Pada rangkap pertama sajak, penyajak berterima kasih kepada hujan yang turun membasahi bumi. Kehadiran hujan menyujukkan suasana dan jiwa manusia. Kedinginan yang disebarkan mampu meredakan api kemarahan. Rangkap kedua pula membawa maksud penyajak ingin berbakti kepada tanah yang subur. Tanah yang subur telah memberikan rezeki dan pendapatan kepada para petani. Seterusnya, rangkap ketiga sajak. Maksud rangkap ketiga sajak ialah penyajak juga ingin berterima kasih kepada ikan-ikan di laut kerana memberikan kegembiraan kepada nelayan. Rangkap keempat pula membawa maksud penyajak juga meluahkan rasa kagum terhadap para prajurit yang banyak berkorban jiwa dan raga demi mempertahankan tanah air daripada ancaman musuh. Pengorbanan mereka telah mempamerkan kesetiaan yang tidak berbelah bahagi sebagai anak tempatan. Manakala, maksud rangkap kelima sajak pula ialah kadangkala penyajak teringin untuk menjadi sukarelawan yang dapat mengubati duka lara dan penderitaan mangsa perang. Penyajak juga berharap dapat memberikan kesedaran kepada masyarakat dunia betapa peperangan hanya akan menimbulkan lebih banyak kehancuran dan penderitaan. Maksud rangkap terakhir sajak pula ialah penyajak berpendapat bahawa dunia akan lebih aman dan damai jika semua pihak dapat berfikir secara waras dan bersama-sama berganding bahu menuju kejayaan dan keamanan sejagat. Seterusnya, kita akan melebarkan sayap perbincangan kita pada hari ini dengan mengupas beberapa komponen penting dalam kajian puisi moden ini. Antaranya ialah tema, persoalan, bentuk, nilai dan pengajaran. Walaupun murid-murid belum didedahkan tentang aspek nilai dan pengajaran semasa di tingkatan 1, namun tidak salah kiranya cikgu memandu murid-murid mengkaji aspek tersebut melalui sajak ini. Baiklah, berdasarkan kupasan maksud sajak sebentar tadi, bolehkah murid-murid mengagak apakah tema sajak ini? Wah, hebat murid-murid. Tema sajak ini ialah menghargai dan mensyukuri kurniaan Tuhan kepada manusia. Penyajak amat bersyukur dengan kurniaan Allah seperti hujan, tanah, laut, bahkan nikmat kemerdekaan yang telah dikecapi pada hari ini. Seterusnya, kita beralih kepada aspek persoalan. Seperti yang telah kita pelajari sebelum ini, persoalan merupakan isu sampingan yang diselitkan oleh pengarang dalam sesebuah karya. Sekarang, murid-murid diminta menaraikan 5 persoalan yang terdapat dalam sajak Ku Ingin Berterima Kasih. Bagaimana murid-murid? Cikgu yakin anak-anak di hadapan cikgu sekarang ini berjaya menyenaraikan persoalan dengan tepat. Antara
persoalan yang terdapat dalam sajak ini ialah persoalan hujan memberikan kesejahteraan kepada manusia. Persoalan ini dapat dibuktikan pada rangkap pertama sajak. Dalam rangkap ini, penyajak ingin berterima kasih kepada hujan yang membuatkannya merasa dingin dan mampu memadamkan api kemarahan. Seterusnya, terdapat juga persoalan faedah berbakti kepada tanah. Persoalan ini dapat dilihat pada rangkap kedua sajak. Penyajak meluahkan keinginan beliau untuk berbakti kepada tanah yang telah banyak memberikan rezeki kepada para petani. Selain itu, terdapat juga persoalan ikan sebagai sumber pendapatan kepada nelayan. Persoalan ini dapat dilihat pada rangkap ketiga sajak. Dalam rangkap ini, penyajak menyatakan bahawa ikan-ikan di laut telah meringankan beban para nelayan kerana dijadikan sebagai sumber pendapatan bagi kelangsungan hidup mereka. Di samping itu, terdapat juga persoalan menghargai jasa perwira negara. Pernyataan ini dapat dibuktikan pada rangkap keempat sajak. Penyajak meluahkan rasa kagum beliau terhadap para pejuang negara yang telah berkorban mempertahankan kedaulatan tanah air tercinta. Persoalan terakhir ialah persoalan menghargai keindahan dunia. Pernyataan ini dapat dilihat pada rangkap terakhir saja. Dalam rangkap ini, penyajak berharap agar masyarakat sama-sama merenung peluang untuk memanfaatkan kehidupan ini menuju kehidupan yang aman dan damai. Baiklah murid-murid yang cikgu kasihi semua, beralih kita kepada topik perbincangan seterusnya iaitu aspek bentuk. Apakah yang murid-murid faham tentang kajian aspek bentuk dalam sesebuah puisi? Apakah pula elemen-elemen yang terdapat dalam kajian bentuk? Aspek kajian bentuk merupakan kajian tentang ciri-ciri yang terdapat dalam sesebuah puisi. Justeru, aspek ini juga sering disebut sebagai ciri-ciri puisi. Dalam kajian bentuk, kita akan mengkaji 5 elemen penting iaitu bilangan rangkap, bilangan baris, bilangan patah perkataan, bilangan suku kata dan rima akhir. Sebelum kita mengupas aspek ini dengan lebih terperinci, suka cikgu ingin memberikan sedikit penjelasan tentang setiap elemen tersebut. Untuk bilangan rangkap, murid hanya perlu menyatakan jumlah rangkap puisi tersebut. Berbeza dengan bilangan baris, bilangan perkataan dan bilangan suku kata. Ini kerana untuk bilangan baris, murid perlu melihat bilangan baris paling minimum dan bilangan baris paling maksimum pada semua rangkap. Bagi bilangan perkataan juga, murid perlu menyatakan jumlah bilangan perkataan paling minimum dan bilangan paling maksimum dalam setiap baris. Bagi bilangan suku kata juga, murid perlu menyatakan jumlah suku kata paling minimum dan jumlah suku kata paling maksimum. Semua kupasan elemen tersebut perlu disertakan dengan contoh yang sesuai. Baiklah, sekarang berbekalkan buku teks antologi tersebut, murid-murid diminta menyenaraikan elemen-elemen bentuk yang telah kita bincangkan sebentar tadi beserta contoh yang jelas. Sekarang, jom kita menyemak kajian aspek bentuk dalam sajak Ku Ingin Berterima Kasih. Bilangan rangkap sajak ini ialah 6 rangkap. Bilangan baris sajak ini ialah 3 hingga 5 baris serangkap. Rangkap yang terdiri daripada 3 baris adalah rangkap ke-6. Manakala, 5 baris pula adalah rangkap ke-3, ke-4 dan ke-5. Bilangan perkataan sajak ini ialah antara 2 hingga 5 patah perkataan sebaris. Lihat pada contoh yang dipaparkan.
Menebarkan keharuman merupakan contoh untuk dua patah perkataan. Sesekali ku ingin pula menjadi bunga merupakan contoh untuk lima patah perkataan. Bilangan suku kata sajak ini pula ialah antara 7 hingga 14 suku kata sebaris. Lihat pada contoh yang dipaparkan. Ikan-ikan yang riang merupakan contoh untuk 7 suku kata. Sesekali ku ingin berbisik kepadamu. Contoh untuk 14 suku kata. Rima akhir sajak ini ialah bebas atau tidak terikat. Ini kerana rima akhir pada setiap rangkap adalah tidak sama. Rima akhir rangkap pertama ialah A, B, C, D. Manakala rangkap kedua ialah A, B, C, D, A. Rangkap ketiga, A, B, C, C, C. Rangkap keempat, A, B, C, B, B. Rangkap kelima, A, B, C, B, D. Dan rangkap keenam ialah A, B, C. Murid-murid yang cikgu kasihi sekalian, topik perbincangan kita seterusnya adalah aspek nilai dan pengajaran. Nilai merupakan aspek yang menerangkan perihal perlakuan atau tingkah laku positif seseorang yang dapat memberikan kesan baik dan teladan kepada orang lain. Baiklah, sekarang murid-murid diminta menyenaraikan beberapa nilai berdasarkan sajak tersebut. Antara nilai yang terdapat dalam sajak ku ingin berterima kasih ialah nilai kesyukuran, nilai kesetiaan, nilai mengenang jasa dan nilai keinsafan. Nilai kesyukuran dapat dibuktikan apabila penyajak berterima kasih dan menunjukkan rasa syukur terhadap segala nikmat pemberian Tuhan. Hujan, tanah, ikan dan kedamaian yang telah dikecapi hari ini telah mencetuskan rasa syukur penyajak terhadap nikmat pemberian Tuhan yang tidak terhingga. Nilai lain yang terdapat dalam sajak tersebut ialah nilai kesetiaan. Pernyataan ini dapat dibuktikan apabila penyajak meluahkan rasa kagumnya terhadap para pejuang negara yang telah banyak berkorban jiwa dan raga. Pengorbanan tersebut jelas mempamerkan kesetiaan mereka terhadap negara tercinta. Selain itu, nilai mengenang jasa juga turut diselitkan oleh penyajak melalui sajak ini. Bukti yang jelas untuk menyokong pernyataan ini ialah pada rangkap keempat, di mana penyajak mengingat kembali jasa-jasa pejuang negara yang telah berkorban jiwa dan raga suatu ketika dahulu semata-mata untuk memperjuangkan negara. Nilai terakhir sajak ini ialah nilai keinsafan. Nilai ini dapat dilihat pada rangkap kelima sajak. Dalam rangkap ini, penyajak menyentuh tentang kesan peperangan terhadap negara. Ini kerana peperangan yang berlaku hanya menyebabkan kemusnahan kepada manusia dan alam. Justeru, situasi ini mampu menimbulkan kesedaran dan keinsafan oleh generasi sekarang akan keamanan hidup yang dikecapi pada hari ini. Baiklah murid, beralih kita kepada aspek terakhir pembincangan kita pada hari ini, iaitu pengajaran. Diharapkan agar murid-murid dapat memahami pengertian tentang pengajaran serta cara menghasilkan pengajaran berdasarkan sesebuah karya yang dipelajari. Pengajaran merupakan suatu perutusan, amanat, peringatan dan pedoman yang hendak disampaikan oleh pengarang kepada seseorang. Untuk pengetahuan murid-murid,
bagi memudahkan anda menganalisis aspek pengajaran dalam sesebuah cerita, cikgu sarankan murid-murid untuk menghasilkan pengajaran daripada nilai yang telah disenaraikan. Bagaimana ya? Caranya adalah murid-murid hanya perlu selitkan perkataan-perkataan penting dalam penghasilan pengajaran pada awal ayat. Antaranya ialah kita seharusnya, kita haruslah, kita hendaklah, kita perlulah, kita mestilah dan kita janganlah. Berdasarkan kupasan aspek nilai sebentar tadi, murid-murid diminta melengkapkan jadual pengajaran yang cikgu sediakan ini. Tahniah murid, anda hebat. Antara pengajaran yang terdapat dalam sajak tersebut ialah kita haruslah bersyukur dengan segala nikmat pemberian Allah. Segala nikmat yang telah kita kecapi pada hari ini merupakan nikmat Allah SWT yang tidak ternilai. Rezeki, kesihatan, keamanan dan kedamaian, bahkan kelancaran dalam sesuatu pekerjaan juga merupakan nikmat pemberian Allah. Justeru, wajarlah kita sebagai hamba agar sentiasa basahkan bibir dengan kalimah syukur. Pengajaran seterusnya ialah kita mestilah menumpahkan taat setia kepada negara. Kesetiaan kepada negara merupakan aspek yang harus diambil peduli oleh semua golongan. Semua rakyat sama ada pemimpin mahupun rakyat biasa, kita haruslah bersatu padu dalam mempertahankan hak dan keistimewaan negara. Hal ini demikian kerana untuk mengelakkan maruah negara kita diperkotak-katikkan dengan sewenang-wenangnya oleh golongan yang tidak bertanggungjawab. Pengajaran lain yang terdapat dalam sajak tersebut ialah kita perlulah mengenang jasa para pejuang negara. Kemerdekaan yang telah kita kecapi hari ini adalah daripada hasil kerja keras para pejuang negara pada suatu ketika dahulu. Kita tidak perlu lagi berlapar, bersengkang mata, bahkan tidak lagi hidup dalam ketakutan dalam meneruskan kelangsungan hidup. Sebaliknya, setiap hari sebaik sahaja membuka mata, apa yang berlegar di minda hanyalah untuk bergegas ke sekolah atau ke tempat kerja ataupun beriadah bersama keluarga. Maka, wajarlah barisan pejuang ini diberi penghormatan yang tertinggi dalam negara. Pengajaran terakhir ialah kita hendaklah sentiasa memupuk keinsafan dalam diri. Jika kita sentiasa muhasabah diri ke arah yang lebih baik, secara tidak langsung rasa syukur akan terbit dalam diri. Keamanan dan keindahan dunia kini merupakan satu nikmat yang tidak terhingga dan tidak akan dapat ditukar ganti dengan wang ringgit. Maka, marilah kita sama-sama menjadi orang yang sentiasa bersyukur dan memperbaiki diri untuk menjadi insan yang lebih baik. Baiklah murid-murid, terima kasih dan tahniah kerana masih tidak berganjak dari tempat duduk masing-masing. Cikgu yakin murid-murid dapat memahami isi pembelajaran sebentar tadi. Justeru, cikgu ingin mengajak murid-murid untuk cuba menjawab latihan pengukuhan yang telah cikgu sediakan. Soalan pertama. Berdasarkan saja aku ingin berterima kasih, apakah yang ingin disampaikan oleh penyajak dalam rangkap kedua sajak? Soalan ini memperuntukkan markah sebanyak 3 markah. Soalan kedua. Nyatakan 2 persoalan yang terdapat dalam sajak tersebut.
Soalan ini juga memperuntukkan markah sebanyak 3 markah. Soalan ketiga. Pada pendapat anda, apakah kesan jika kita tidak menjaga kebersihan alam semula jadi? Soalan ini pula memperuntukkan markah sebanyak 4 markah. Tahniah murid kerana berjaya menjawab latihan yang cikgu sediakan. Marilah kita sama-sama menyemak jawapan bagi memastikan murid-murid telah pun menjawab mengikut format peperiksaan yang sebenar. Bagi soalan satu, murid-murid perlu mengemukakan 2 isi yang relevan. Jawapan yang diperlukan adalah, berdasarkan sajak ku ingin berterima kasih, perkara yang ingin disampaikan oleh penyajak dalam rangkap kedua sajak ialah penyajak mengatakan bahawa beliau ingin berbakti kepada tanah. Ini kerana tanah telah banyak memberikan rezeki kepada para petani. Jawapan bagi soalan dua, murid-murid perlu juga mengemukakan 2 isi yang relevan. Jawapan yang diperlukan ialah, antara persoalan yang terdapat dalam sajak tersebut ialah persoalan menghargai jasa perwira negara. Selain itu, terdapat juga persoalan mensyukuri nikmat pemberian Tuhan. Bagi soalan ketiga pula, soalan ini adalah menjurus kepada pengetahuan asas murid-murid sendiri. Jumlah isi yang diperlukan dalam soalan ini ialah sebanyak 3 isi. Jawapan yang sepatutnya adalah, pada pendapat saya, antara kesan jika kita tidak menjaga kebersihan alam semula jadi ialah merangsang pembiakan serangga membawa penyakit seperti nyamuk, lalat dan tikus. Selain itu, kita tidak dapat menikmati sumber air dan makanan yang bersih kerana telah tercemar. Di samping itu, pencemaran alam sekitar juga boleh menyebabkan kepupusan haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Tahniah kepada murid-murid yang berjaya menjawab soalan yang diberi dengan betul. Ini menunjukkan murid-murid telah menguasai isap topik perbincangan ini dengan baik. Baiklah, sebagai rumusan kepada pelajaran kita hari ini, cikgu harap murid-murid dapat memahami maksud setiap rangkap sajak dengan jelas. Cikgu percaya murid-murid juga dapat menghuraikan tema dan persoalan yang terdapat dalam sajak ini. Selain itu, cikgu harap murid-murid dapat mengkaji aspek bentuk puisi ini dengan jelas. Di samping itu, cikgu berharap murid-murid dapat mengambil iktibar daripada sajak tersebut untuk memperbaiki diri ke arah yang lebih baik. Dengan rumusan ini, maka berakhirlah kelas kita pada hari ini. Semoga murid-murid sentiasa bersemangat untuk belajar. Sebelum mengundurkan diri, terimalah serangkap pantun daripada cikgu. Terbang tinggi si burung helang, hinggap sebentar di pohon jati. Terima kasih anak-anak tersayang, memberi tumpuan sepenuh hati. Mohon cikgu mengundurkan diri, sambutlah salam penuh keikhlasan. Assalamualaikum dan salam sejahtera.